Salam semua. Kita bertemu lagi dalam reaction drama bersiri Luka di Hati Dia yang kini dah masuk episod 23. So jom kita tonton episod kali ni. Jom. Episod ke 23 drama bersiri Luka di Hati Dia, yang mana selepas dilanda ujian, Remy terpaksa melepaskan dia. Okay, maksudnya dia menceraikan dia lah, dan mengahwini Natrah. Natrah ni macam bekas kekasih dia ke, macam tu lah dia, yang mana macam nak get back kembali ke Remy. Dan dia kahwin ni Natrah. Dan tapi jauh di sudut hati Remy, dia sebenarnya masih lagi tak dapat melupakan dia. Jadi tu episod ke 23 drama yang membariskan barisan pelakon seperti Isyariana sebagai Dia, Niezam, Zaidi sebagai Remy, dan Natrah ni dilakonkan oleh Noni Nadira, yang sebelum ni pernah berlakon. Dia sebenarnya merupakan bekas peserta rancangan Akademi Fantasia. Biasanya seperti macam Isyariana jugalah. Isyariana pun dulu bekas peserta Akademi Fantasia juga. Noni ni satu batch dengan Heliza Helmi dan Abby Cornelis, Dafi Ismail. Maksudnya ni dah lama lagi, sama dah lama sangat, tahun 2007. Dan juara masa tu ialah Mila Jirin. Okey, okay, tu je lah. Kita jumpa lagi dalam episod seterusnya, episod ke-24. Dan tinggal lagi dalam 4 episod sebelum berakhir, di episod ke-28.